Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda inginkan MPV dengan harga sederhana, harga RM72,000, nak 7 seater dengan enjin tahan laba, enjin 2 VVTi daripada Toyota. Inilah jawapannya Perodua Alza tahun 2022 yang terbarunya dengan platform yang terbaru DNGA yang sama dengan TNGA dan Daihatsu Global Architecture. Sebenarnya konsep Perodua Alza 2022 diambil daripada Daihatsu Xenia di Indonesia dan Toyota Veloz di Indonesia, dan tak lama lagi Toyota Veloz akan lancar di Malaysia, tak lama lagi. So dia akan bersaing dengan Mitsubishi Xpander, Toyota Rush, Honda BRV. Dan dari segi eksterior Perodua Alza yang terbaru ni sebenarnya dia ikut konsep sama macam Perodua Ativa, iaitu dia punya grey hitam tu sama besar macam Perodua Ativa dengan lampu sequential signal dengan lampu metrik partition bersama macam Perodua Ativa dengan spotlight 2 toner 16 inci dengan side mirror warna hitam tu. Memang asal akan MPV ni memang ala-ala sporty, sporty family, sesuailah dengan bajet, dengan apa bajet keluarga sederhana dengan 7 seater full. And then dia punya tingkap belakang ni dia mengucuk ke bawah, seakan-akan nampak dia macam ala-ala kupe. Tu benda bukan kupe, tapi macam ada wagon pun ada. Lepas tu dia punya line tu dia agak-agak memang straight, dia bukan straight selanta. And then ada sharp fin antena, memang nampak kebas. Dari segi belakang Perodua Alza menampakkan macam ala-ala macam konsep orang tu pakcik-pakcik pun ada juga, tak nampak berapa sporty lah, melainkan dengan ada body kit gear up ni baru nampak sporty lah. Kalau kosong ni memang harang nampak macam macam orang tua lah. So belakang ni dia tak ada kalingan spoiler, nampak spoiler nampak ada, tapi spoiler agak kecil sikit, tak sama macam advance. So dari segi side tepi ni belakang ni ada shark fin antena ni, memang kena lah. memang betul betul relevan dengan zaman sekarang lah. Yang paling best game Perodua Alza ni adalah dari segi practicality dan lagi space dia memang agak besar. Main kita buka bonet nampak tak? Kalau kita guna 5 seater usage dalam 498 liter, kalau 7 seater usage dalam 137 liter, memang agak besar, sama besar dengan Mitsubishi Xpander dengan ada aircon belakangnya. Memang tak sama macam Alza sebelum ni lah, ada aircon belakang, lepas tu ada blower setting semua. Memang complete set, tak ada masalah. Dari segi side profile Perodua Alza yang terbaru sebenarnya lebih panjang dan lebih lebar berbanding dengan Perodua Alza yang model sebelum ni, which is model sebelum ni lebih kepada compact MPV, dan untuk yang sekarang ni lebih fokus daripada 7 seater full, orang dewasa terus boleh duduk. Dan untuk belakang ni adalah dia pakai drum brake dan depan adalah brake disc. So dari segi keselamatan tiada masalah. Dan kalau korang tak percaya, korang tengok brother dia, tengok ruang kepala dia memang sangat besar, lepas tu ruang kaki besar, lepas tu belakang tu siap ada armrest lagi, tapi dia punya headlight dia agak kecil sikit, lepas tu ada 2 USB port lagi, lepas tu belakang tu ada blower aircon dan ada siap ada poket lagi kat belakang tu. Ini banyak macam-macam poket ada kat situ. Lepas tu dari segi door trim tu siap ada chrome door handle lagi, memang nampak macam seakan-akan kita mewah. Lepas tu ada storage lagi kat bawah tu, lepas tu ada coin pocket lagi dekat situ. Dia punya material dia seakan-akan macam kereta import. Belum masuk kita akan dapat floating screen ala-ala macam Mazda, tapi dia bukan Android Play dengan Apple CarPlay, dia Play biasa. Lepas tu ada card holder versi kenari, memang nampak kemas. And then kita akan dapat glove box yang sangat besar, segala magnet boleh masuk. And then dia punya material plastik dia memang aku boleh puji lah, sama macam Toyota lah. So ada apa control aircon dekat situ, ada memory function lagi. Yang konsol dia memang kemas lah, dia pakai DCVT, siap ada plus minus lagi. Lepas tu ada conventional handbrake, tak sama macam advance pakai electronic brake. Balik pada interior, kita akan nampak design steering yang design yang baru dengan stitching benang kulit. And then kalau dari segi tepi tu ada butang-butang tu, kita akan nampak forward collision warning on off, traction control on off, parking sensor on off, lepas tu eco idler on off, lepas tu ada on off lampu spotlight. Sebelah driver door trim ni kita boleh nampak ada control power window and then foldable side mirror button. Lepas tu di bawah tu ada card holder, storage, and then dia punya door trim dia memang cantik, menarik tertawan. Seating material untuk space adalah fabric, bukan kulit macam advance. Then dia punya seating adjustable adalah manual. Okey, kita masuk interior balik. Dia punya stitching kulit stereo dia memang nampak mewah, menarik. And then sebelah kiri tu dia ada control butang music, lepas tu instrument, and then ada butang drive mode, sama macam Ativa. Ativa dia ada power mode, sorry. Lepas tu ada Android Play, push start button. Lepas tu ada gearbox trimming, piano black finishing dia memang nampak cantik, mewah. Ada conventional handbrake, bukan macam advance. Advance pakai electronic handbrake. And dia ada storage dia tengah tu sangat besar. And then interior ada 6 speaker dan 6 airbag side curtain. Memang complete, dia punya safety dia memang complete. Yang menariknya untuk driver side, dia ada cup holder jenis open macam tu. Kat konsol tengah kita akan nampak 9 inci head unit, sekali dengan memori aircon dekat situ. Lepas tu ada push start button kat situ, disulami dengan ala-ala carbon dekat gearbox tu. Okey, lepas tu ada kabel ASA 3.0. Lepas tu ada lampu kat tengah tu, bukan lampu LED, lampu biasa. Lepas tu dia punya nampak ada tweeter dekat tepi kat B-pillar tu. Total sekali ada 6 speaker. Dan berita baiknya, semua VAR yang Perodua Alza dilengkapi dengan RFID secara percuma. Dan untuk safety technical dan safety sense masih ada untuk spek H. Dan cuma untuk safety sense dia tak ada pakai AC saja, tapi untuk ada sistem macam lane departure warning, front departure alert masih ada. Dan Alza terbaru semestinya menggunakan enjin dan gearbox yang terbaru, iaitu 2 VVTi dan 2 mode CVT. Sama konsep dengan Myvi facelift, tetapi dipertingkatkan dari segi horsepower dan torque, iaitu 105 horsepower dan 138 Nm of torque, dan berjaya berhasilkan fuel ekonomi sebanyak 22 km per liter. Dan enjin ini menggunakan timing chain. Dan dia punya suspension di hadapan pakai mat Pearson dan belakang torsion beam. Dan front bonnet dilengkapi dengan insulator, tetapi masih ada tongkat. Kesimpulan di sini, untuk MPV bersaiz besar dan sederhananya bajet, harga RM72,000 sangat sesuai untuk keluarga 7-seater, anak ramai. Memang sangat sesuai sebab harga dia dalam RM72,000. Dan untuk X ni nampak tak RM62,000 dengan sport ring 1 tonanya, 15 inci sport ring. Cuma dari segi luar dia tak ada spotlight. Dengan H ni ada spotlight LED pula tu. Semua LED dan lampu pun LED, bukan lampu halogen macam zaman dulu-dulunya. Kalau korang tak percaya, korang tengok lampu LED tu menyala tu. Siap lampu DRL dulu kat atas tu dengan sequential lampu signal tu. Tak main lampu halogen. Ada auto high beam pula tu. So itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.